Bring your A game. Dunia pendidikan sudah berubah. Semuanya sudah berbeza. Kita tidak lagi boleh gunakan cara lama. Snap telah merupakan satu game changer. Pengajaran dan pembelajaran akan jadi lebih menarik. Setakat ini, Snap telah diperkenalkan di Sekolah Tuanku Abdul Rahman Ipoh, Kolej Yayasan Saat Melaka, Sekolah Menengah Sains Tapa dan sekolah-sekolah di Negeri Perlis. Analisis penggunaan menunjukkan peningkatan dalam peratusan murid menghantar tugasan sebanyak 76%. Tinjauan kami juga mendapati 80% guru dan murid bersetuju bahawa proses pengurusan tugasan sekolah menjadi lebih mudah dengan Snap. Mudahnya guna Snap. Siap berbagi homework, marking, semua dalam Snap je. Siap pada rekod dan analisis. Mudah saya nak pantau tugasan murid. Teknikal support pun ada kalau saya perlukan bantuan. Based on my experience, Snap is the coolest app I've ever seen. We can play games while learning new things and even send our works with just a few clicks. In short, Snap makes my life easier. Kelebihan menggunakan Snap? Langganan percuma, integrasi dengan Google Classroom, rekod dan analisis pencapaian, perincian gamifikasi, program ganjaran serta 50% pendapatan hasil iklan akan disalurkan kepada pihak sekolah. Anda berminat? Entry sedia membantu. Snap, bring your A game. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Sesungguhnya kami melahirkan rasa kesyukuran di atas kurnia-Mu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa bersyukur di atas nikmat yang melimpah ruah kepada kami. Kami juga amat bersyukur kerana dapat berada dalam satu majlis ilmu yang sangat bermanfaat ini, iaitu Snap at Chuping Valley Accelerator Educational Program 2022. Ya Fattah, Ya Alim, sesungguhnya Engkau Maha mengetahui bahawa kami di sini ingin menimba ilmu-Mu yang sangat luas bagi mengembangkan potensi kami sebagai hamba-Mu yang Engkau redai. Justeru, berkati, rahmati dan mudahkanlah urusan program kami ini, Ya Allah. Kurniakanlah kepada kami segala ilmu yang bermanfaat. Sinarilah hati-hati kami dengan cahaya dan hidayah-Mu. Semoga dengannya kami mudah menerima dan menghayati serta mengamalkannya. Ya Dzal Jalali wal Ikram, kurniakanlah kepada kami kesihatan anggota, kecergasan minda, ketenangan jiwa, kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu mendepani cabaran, berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri, keluarga, organisasi, masyarakat dan negara kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Untuk meneruskan acara, dijemput Cikgu Siti Nur Hafiznah Husna binti Husni dari SMK Tobia, Pendang, Kedah dengan tajuk pembentangan Tulang Ikan dalam kategori Kajian Tindakan. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Siti Nur Hafiznah Husna binti Husni, dipanggil sebagai Cikgu Husna. Saya seorang guru pendidikan ras integrasi yang sedang bertugas di PPKI SMK Tobia Pendang Kedah. Saya sudah mengajar pendidikan ras selama 6 tahun. Tajuk pembentangan
kajian tindakan saya pada hari ini ialah keberkesanan kaedah tulang ikan membantu murid berkebutuhan khas mengatasi masalah penguasaan konsep bahagi. Refleksi pengajaran dan pembelajaran saya ialah yang pertama, murid tidak dapat menghafal sifir. Yang kedua, murid tidak memahami konsep bahagi itu sendiri. Yang ketiga, murid tidak dapat memilih bilangan kumpulan dalam proses bahagi. Dan yang keempat, murid saya menganggap matematik itu terlalu susah. Kajian ini memberi fokus kepada cara menyelesaikan operasi bahagi dengan lebih mudah menggunakan kaedah tulang ikan. Objektif kajian ini adalah untuk meningkatkan pencapaian murid dalam mata pelajaran matematik. Terdapat tiga objektif khusus dalam kajian tindakan ini. Yang pertama, meningkatkan tahap penguasaan murid untuk menjawab soalan operasi bahagi. Yang kedua, dapat meningkatkan kemahiran murid menjawab soalan bahagi secara cepat dan mudah menggunakan kaedah tulang ikan. Yang ketiga, untuk meningkatkan minat murid saya dalam mata pelajaran matematik. Kumpulan sasaran bagi kajian tindakan ini ialah 4 orang murid berikan khas integrasi tingkatan 2 SMK Tobiat Pendang yang berumur 15 hingga 16 tahun. Mereka terdiri daripada 3 orang murid lelaki dan seorang murid perempuan dan kesemuanya kategori masalah pembelajaran. Bagi kajian tindakan ini, saya menggunakan model kajian tindakan Kenis and McTaggart, iaitu satu kitaran kajian tindakan yang terdapat 4 langkah. Yang pertama, tinjauan awal, merancang tindakan, melaksana tindakan dan memerhati dan mereflek. Bagi pelaksanaan kajian, ujian pra dan ujian pasca dijalankan. Ujian pra akan dijalankan untuk meninjau kemahiran murid menjawab soalan operasi bahagi. Ujian ini memberi pandangan awal ketidakupayaan murid menjawab soalan operasi bahagi. Murid akan menjawab 20 soalan operasi bahagi menggunakan kaedah sedia ada. Bagi ujian pasca, murid akan diajar kaedah tulang ikan untuk menyelesaikan masalah operasi bahagi. Ujian pasca pula akan dijalankan ke atas murid yang sama untuk membandingkan markah yang diperoleh sebelum dan selepas kaedah tulang ikan dilaksanakan. Berdasarkan analisis tinjauan masalah dalam temubual, saya telah menemubual murid saya dan mendapati mereka mengalami masalah tidak menghafal sifir dan tidak dapat memilih nombor bilangan dalam operasi bahagi. Bagi analisis tinjauan masalah dalam buku latihan, semua buku latihan murid dikumpulkan dan cara menjawab soalan yang melibatkan operasi bahagi diperhatikan. Hasil pemerhatian saya, mereka tidak dapat memilih nombor bilangan dengan betul namun boleh menyelesaikan operasi tolak dalam operasi bahagi itu sendiri. Ujian pra telah dilaksanakan bagi awal pelaksanaan kajian tindakan ini di mana soalan dalam ujian pra merangkumi 10 soalan operasi bahagi dengan baki dan 10 soalan operasi bahagi tanpa baki. Ujian pra ini dilaksanakan untuk menentukan keberkesanan aktiviti yang dirancang dalam kajian ini. Sebanyak 20 soalan disediakan dan mesti menjawab dalam masa 45 minit. Markah diberi mengikut langkah yang betul dan jawapan yang tepat. Setiap soalan diberi satu markah jika murid menjawab dengan betul. Berikut adalah markah bagi ujian pra. Jika dilihat, keempat-empat murid tidak mencapai separuh soalan dengan betul. Melalui keputusan ujian pra, didapati keputusan diperoleh murid amat tidak memuaskan kerana 4 daripada 4 orang murid tidak dapat mencapai separuh soalan dengan betul. Dalam pemerhatian saya, murid hanya menulis soalan dalam bentuk lazim dan tidak dapat menjawab soalan. Terdapat juga murid yang cuba menjawab soalan namun salah memilih nombor bilangan. Berdasarkan maklumat yang diperoleh ini menunjukkan murid yang dijalankan kajian tindakan ini tidak mampu menjawab soalan operasi bahagi walaupun soalan operasi bahagi tanpa baki yang mudah. Kelemahan murid untuk menyelesaikan masalah ini perlu diberi intervensi.
Sebelum kajian tindakan dilakukan, guru telah menerangkan kepada semua murid terlibat tentang aktiviti-aktiviti yang dijalankan sepanjang tempoh kajian ini. Guru menerangkan konsep kaedah tulang kepada murid. Murid diajar cara untuk mengira menggunakan kaedah tulang ikan. Bahan bantu mengajar juga diberi kepada setiap murid. Aktiviti ini bermula dengan penerangan guru menggunakan kaedah tulang ikan. Seterusnya, murid diberi bahan bantu mengajar iaitu template tulang ikan dan pen marker. Murid menjawab soalan yang diberi guru menggunakan kaedah tulang ikan menggunakan template yang diberi. Guru meminta setiap murid menunjukkan jalan kira di papan putih. Setelah mendapat template tulang ikan, langkah pertama, isi nombor sifir di bahagian tulang bawah. Langkah kedua, lukis ekor ikan berdasarkan sifir yang diberi. Langkah ketiga, pilih nombor bilangan berdasarkan sifir. Langkah keempat, jika nombor sifir tiada dalam tulang yang diisi, cari di manakah nombor tersebut terletak. Pilih nombor bilangan sebelum daripada nombor yang diberi. Aktiviti ini kerana murid lebih santai sewaktu menjawab soalan yang diberi.
Melalui kaedah ini, murid lebih mudah faham dan jelas untuk memilih nombor bilangan yang betul. Melalui kaedah ini juga, murid saya nampak lebih berani dan ceria untuk menyelesaikan masalah. Semua murid juga dilihat aktif semasa di dalam kelas. Bagi refleksi aktiviti ini, berdasarkan pemerhatian, murid saya boleh memahami kaedah tulang ikan ini. Murid saya boleh menulis nombor sifir dengan betul menggunakan template yang saya berikan. Murid saya juga boleh memilih nombor bilangan yang betul berdasarkan nombor yang ingin dibahagi. Masalah yang dihadapi apabila menjawab soalan, nombor yang tiada dalam sifir juga dapat diatasi kerana murid saya lebih jelas untuk memilih nombor bilangan. Murid saya juga dilihat lebih seronok untuk menyelesaikan masalah menggunakan kaedah yang baru berbanding kaedah yang biasa. Berikut adalah perbandingan skor ujian pra dan ujian pasca. Seperti yang dilihat, terdapat peningkatan dalam markah untuk ujian pasca dan ini menunjukkan keberkesanan kaedah tulang ikan terhadap murid saya. Refleksi dari kajian tindakan ini ialah secara keseluruhannya, kaedah ini dapat meningkatkan keupayaan murid menjawab soalan operasi bahagi. Hal ini dapat dibuktikan dalam peningkatan pencapaian murid dalam ujian pasca berbanding ujian pra. Di samping itu, kajian ini dapat meningkatkan keyakinan murid dalam menjawab soalan matematik. Kaedah tulang ikan ini membantu murid saya menyelesaikan soalan operasi bahagi dengan mudah, cepat dan tepat. Kaedah ini membantu murid melihat dengan lebih jelas untuk memilih nombor dengan betul. Kaedah ini dapat menarik murid saya untuk menyelesaikan soalan mata pelajaran matematik. Murid juga dapat mengubah tanggapan mereka terhadap mata pelajaran matematik yang dianggap susah, seterusnya dapat meningkatkan markah dalam pentaksiran akan datang. Berdasarkan kajian ini, murid Medikan Khas memerlukan kaedah-kaedah yang lain yang boleh digunakan dalam proses PDP, terutamanya dalam mata pelajaran matematik. Sebagai contoh, tajuk pecahan yang memerlukan guru menggunakan kaedah yang mudah difahami murid. Kaedah lain juga diharap diperkenalkan dalam pendekatan PDP mata pelajaran matematik. Saya berharap penerapan pelbagai kaedah ini dapat menarik minat murid untuk belajar, terutamanya murid berkeperluan khas. Sekian saja pembentangan saya.